InsyaAllah petang ini kita akan menyambung. Kita akan menyambung perbincangan bulan lalu dalam tabiah pengasas ISDEF pada 18 April 2023 yang lalu. Dalam pertemuan yang lepas, kita telah bincang satu persoalan. Kita telah bincang satu persoalan kenapa iman dijadikan kekuatan asas ISDEF. Itu yang kita bincang dalam pertemuan yang lalu. Perbincangan yang Prof dah kupas, yang Prof dah hurai, dah jelaskan kepada kita satu perbincangan yang menarik. Atas sebab itu, pada dan lagi yang berkaitan dengan perkara asas, perkara asas uh, penubuhan kekuatan ISDEF ini, yakni iman itu. Jadi insya-Allah pada petang ini kita akan sambung, perbincangan persoalan yang berkaitan dengan iman itu insya-Allah. Jadi petang ini insya-Allah, Prof, saya nak uh, atas jasa baik Prof, saya nak mohon Prof untuk menjelaskan berkaitan dengan tingkatan iman. Dia ada kaitan dengan perkara yang telah Prof jelaskan dalam pertemuan kita yang lalu. Sebelum ini Prof dah jelaskan kenapa iman itu dijadikan kekuatan asas ISDEF. Jadi kami sebagai pelajar di ISDEF ini amat iman itu. Apakah tingkatan-tingkatan iman itu? Sebab saya sendiri yakin dari sinilah, daripada pengamatan saya selama saya berada di ISDEF ini, dari sinilah Prof uh, bina Prof bina ISDEF. Jadi semua yang berada di ISDEF wajib kita fahami dan kita amalkan berkaitan dengan asas-asas iman ini. Oleh semua warga ISDEF lah, semua warga ISDEF wajib fahami dan wajib amalkan kekuatan asas yakni iman ini insya-Allah. Jadi saya persilakan Prof, saya jemput Prof untuk membincangkan perkara ini insya-Allah. Silakan Prof. Terima kasih Profesor Madya Dr. Syukri. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah rabbil alamin wassalatu wassalamu ala asyrafil mursalin sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in wa la hawla wa la quwwata illa billahil azim. Astaghfirullahalazim, astaghfirullahalazim, bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Yang dikasihi Profesor Madya, Dr. Syukri Hanafi yang bertanya kepada Dr. Muhammad Syakir Muhammad Rosti yang menjadi pengurusi pada petang ini, yang dikasihi Dr. Azrin Hamiza sebagai pengelaras kepada pengajian setiap hari Selasa ini, yang saya hormati dan kasihi pengarah ISDEF Profesor Madya Dr. Syahir, Tim Malam Pengarah Dr. Azrin Ibrahim, teman-teman pensyarah semua dan anak-anak pelajar semua serta kawan-kawan ISDEF dimanapun berada yang mengikuti perbincangan dan majlis kita pada petang ini. Jadi pada hari ini nampaknya soalan Dr. Syukri masih berkisar kepada iman, dan minggu lepas kita juga berbincang berkenaan dengan iman. Maka pada minggu ini insya-Allah daripada pertanyaan tadi, maka ditanya apakah dia tingkat-tingkat iman. Dan saya rasa ini merupakan satu soalan yang sangat penting, kerana dengan mengetahui tingkat-tingkat iman itu dengan secara sendirinya nanti insya-Allah kita boleh mengukur di mana iman kita insya-Allah. Tingkat-tingkat iman ini dimaklumkan oleh para ulama kepada kita sebagai panduan untuk kita mengukur iman kita, meningkatkan iman kita kalau sekiranya iman kita ini di peringkat yang rendah, dan begitulah juga mempertahankan iman kita kalau iman kita sudah sampai kepada peringkat iman
yang tinggi, insya-Allah. Secara mudahnya, tingkat-tingkat iman ini ada 5. Yang pertama, yang paling bawah sekali dipanggil sebagai iman taklid ataupun iman ikut-ikut. Yang kedua, tinggi sedikit ialah iman ilmu. Iman orang yang ada ilmu. Dan yang ketiga ialah iman ayan. Iman yang orang ada ilmu beramal dengan ilmunya. Yang keempat ialah iman hak, iaitu iman pada kekasih Allah Subhanahu Wa Taala, iman yang benar. Dan yang kelima yang paling tinggi sekali ialah iman hakikat, iaitu iman para rasul, para nabi dan mereka yang muqarrabin, yang rapat dengan Allah Subhanahu Wa Taala. So secara ringkas mari kita tengok satu persatu tingkat-tingkat iman ini, dan pada masa yang sama barangkali kita boleh pakat-pakat sama suluh balik dalam diri kita, iman yang manakah sekarang ini yang kita miliki. Yang pertama, iman taklid. Iman taklid sebagaimana yang saya sebutkan tadi ialah iman ikut-ikut, iman puak turut. Secara umumnya, seseorang yang mempunyai iman taklid ini, dia beriman dengan semua rukun iman. Cumanya masalah mereka ini, mereka hanya menurut-nurut orang lain, meniru-niru orang lain. Pegangan Islamnya tidak kuat, prinsip Islamnya juga tidak kukuh. Dan kalau kita tanya mereka apa alasan mereka melakukan sesuatu perkara, mereka tidak mempunyai alasan yang kuat. Kalau kita tanya kenapa beriman, dia tidak mempunyai alasan yang kuat, tak boleh nak explain. Yang mereka boleh kata, hanya kata, saya ikut apa yang orang kata, apa yang orang lain buat, apa yang orang lain hujah, dan apa yang orang lain dalilkan dan buktikan. Tetapi dia sendiri tidak dapat memberikan dalil, tak dapat memberikan hujah, tak dapat memberikan bukti keyakinan mereka bahawa mereka itu adalah orang beriman. Itu pegangan Islamnya lebih kurang macam itu, ya. Kemudian sifat orang-orang yang beriman taklid ini pula, dia ikut angin, ikut musim. Kalau musim itu musim Maulud Nabi, maka insya-Allah dia akan ikut serta Maulud Nabi. Kalau musim dakwah, insya-Allah dia akan ikut serta dengan berdakwah. Kalau musim katakan musim sekarang, musim dipanggil apa, Quran awal gitu, ya. So dia ikut juga. Dan begitulah. Tetapi pada masa yang sama ada perkara-perkara yang dilakukan yang bertentangan dengan syariah pun dia ikut juga. Kalau ada joget lambat pun dia ikut, kalau ada konsert pun dia ikut, dan begitulah seterusnya. Jadi campur aduk amalannya itu antara yang batil dengan yang hak. Dia tahu kadang-kadang yang orang yang iman taklid ini, dia tahu bahawa ada perkara-perkara yang dia lakukan tadi salah, tetapi iman dia tak mampu untuk membendung keinginan nafsu dia yang liar itu daripada lari daripada tidak terlibat dengan perkara-perkara yang dilarang oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Manakala status orang yang beriman taklid ini, dia tak semestinya orang bodoh. Orang taklid ini tak semestinya orang bodoh ataupun orang miskin, orang yang tak ada pangkat, ya. Malah iman taklid ini juga dimiliki oleh orang kaya, oleh orang yang berpelajaran tinggi, oleh orang yang cerdik, oleh orang yang berpangkat. Jadi selagi dia tidak memiliki ilmu agama, ya, dan tidak ada dalil, tidak mengaji tentang agama, dia ikut-ikut saja beramal, maka orang ini tetap, ya, tidak kira pangkat mereka, kedudukan mereka dalam masyarakat dan sebagainya, dikira tergolong ke dalam golongan iman yang berbentuk turut-turut sahaja. Sebenarnya akibat daripada iman taklid ini besar, ya. Misalnya orang yang iman taklid ini dia tak sayang kepada Islam, dia tidak cinta kepada Allah Subhanahu Wa Taala, ya, dia tidak rindu kepada Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam, dan dia tidak taat kepada hukum-hukum Allah Subhanahu Wa Taala, dan malah kadang-kadang dia memusuhi Islam, memusuhi agama mereka sendiri itu dengan membabi buta tanpa alasan, kerana ada barangkali dia yakin dengan hujah-hujah orang yang melawan agama, maka dia pun ikutlah. Itu, ya, akibat itu berat. Dan mereka ini yang keduanya,
tidak sanggup berdepan dengan ujian hidup. Kalau ada Allah uji dengan ujian hidup, mereka biasanya menjadi gelabah, menjadi rasa risau, menjadi tidak harmoni dan macam-macam lah yang dihadapi oleh mereka ini sebab mereka tak sanggup berdepan dengan ujian hidup. Selain daripada itu, akibat mempunyai iman taklid ini juga, umat Islam jadi rendah. Musuh-musuh melihat umat Islam ni hina di sisi mereka, dan umat Islam ni mudah dibeli, mudah dijual, mudah diperkutak-katikkan sebagai alat untuk menjayakan sistem yang tidak Islam tadi. Jadi bahayalah kita nampak di peringkat diri mereka sendiri tak sayang kepada Islam, tak cinta kepada Allah, tak rindu kepada Rasulullah SAW. Dan pada peringkat diri mereka juga, mereka tidak sanggup berhadapan dengan ujian. Kalau gagal sedikit, mereka berputus asa. Kalau orang usik sikit, dia marah dan macam-macam lagi lah. Jadi jiwanya tak tenang. Dan di peringkat ummah, mereka ini mudah dikotak-katikkan dan musuh memandang rendah kepada mereka, dan juga musuh memandang hina kepada mereka, orang-orang Islam ini. Ya, kedudukan mereka bagaimana? Kalau mengikut setengah ulama, ya, iman taklid ini tidak sah. Tidak sah kalaulah mereka itu orang yang pintar, orang yang cerdik, orang yang mampu berfikir, dan orang yang boleh mengaji agama Islam, tetapi dia tidak buat dan dia tidak tahu, dan tak ada tahu dalil dan sebagainya, maka iman orang-orang yang seperti ini dikira tidak sah. Cumanya ada beberapa kaul yang lain, tapi agak lemah ya, yang mengatakan kalau sekiranya seseorang itu bodoh, kalau belajar pun dia tak mampu, yang mungkin fikiran dia pun terganggu, maka orang ini dimaafkan oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Ya, Allah ini dimaafkan oleh Allah ini, dan imannya masih dikira sebagai sah. Tapi bagi orang yang normal, imannya itu tidak dikira sebagai sah di sisi Allah Subhanahu Wa Taala. Allah tidak iktiraf mereka ini sebagai orang yang beriman. Akibatnya apa kalau Allah tidak mengesahkan iman seseorang itu? Bahaya ya. Kalau iman kita tidak diterima oleh Allah Subhanahu Wa Taala, wa'aliyazubillah, maka seluruh amalan kita, apa jua yang kita lakukan itu juga tidak akan diterima oleh Allah Subhanahu Wa Taala, sebab asasnya iaitu imannya itu tidak sah. Jadi kalau orang itu mati dalam keadaan iman taklid ini, dan dia pun tidak berminat untuk menuntut ilmu, untuk menambah iman, maka mati itu dikira sebagai mati orang kafir. Jadi berat ya orang yang mempunyai iman ilmu ini, iman taklid ini. Tempatnya, waliyazubillah, tentulah di neraka dan kekal abadi selama-lamanya di sana. Jadi sebab itu kita di ISTAF berusaha sungguh-sungguh untuk memberi ilmu. Paling tidak setiap hari Selasa kita berkumpul untuk belajar ilmu agama ini. Moga-moga dengan itu kita dapat lari kalau iman kita di peringkat iman taklid. Kita dapat meningkatkan iman kita kepada iman ilmu, insya-Allah. Dan kalau di ISTAF tidak cukup, maka kita carilah ilmu-ilmu lain, insya-Allah di luar, di tempat-tempat lain, insya-Allah.